Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Surah ke 10. Alright, okay. So, untuk yang baru masuk dan baru join, link untuk material hari ini ada pada kolom chat. You all boleh download link material untuk training hari ini pada kolom chat dan kita akan sama-sama menggunakan template ni ataupun kita akan gunakan data spreadsheet ni untuk kita buatkan untuk kita go through tutorial kita pada hari ini lah. So insyaAllah tutorial kita pada hari ini akan macam last week. Dia akan bermula daripada pukul 10. So kita bagi lagi 5 minit untuk mungkin ada lagi yang masih belum join. Mungkin due to connection error dan sebagainya. Kita bagi lagi dalam 5 minit. So sementara tu yang dah join, you all boleh check. You all boleh semak di chat box dan download material. So daripada situ kita akan sama-sama go through link material yang ada pada hari ini untuk kita go through tutorial kita pada hari ini insyaAllah. So okay, so far boleh dengar ke suara saya, clear ke? Kalau clear, kalau tak clear beritahu. Kalau tak clear beritahu. Kalau clear, okay. Alright, okay. So kalau okay, should be okay lah. Kita ada berapa orang sekarang ni? Tadi dalam 29 orang. 29 orang sekarang. Sini. Dalam 29 orang. Okey, kita tunggu dalam 5 minit lagi. So dalam 5 minit lagi kita akan start insya-Allah. So 5 minit. So yang mana yang dah download boleh go through dulu data. So insyaAllah kalau ada apa-apa soalan boleh ajukan dalam tempoh sesi ni, boleh ajukan apa-apa soalan ataupun kalau ada yang nak selepas daripada session ni ataupun selepas kita end the session boleh juga bertanya soalan. So tak ada masalah. Kita boleh buat two-way communication. Kalau ada yang tak faham boleh angkat tangan dan kita boleh bantu yang mana yang tak faham lah. Assalamualaikum Cik Farid, morning. Salam, morning, pagi. Pagi, pagi. Alright, okay, seminit lagi kita akan start. Alright, okay, so siapa yang baru masuk boleh download link pada chat box, link untuk material pada hari ini. Nabila boleh up sekali lagi kot. Nabila boleh up sekali lagi. Okay, kalau in case kalau siapa yang tak dapat, later selepas ni siapa yang tak dapat,
minta dah boleh boleh direct Nabila, mungkin dalam every 10 minutes boleh refresh lah untuk letakkan link di chat box. Okay, so Nabila moderator kita pada hari ini. Alright, alright. Terima kasih. Terima kasih. Alright, okay. So, assalamualaikum. Selamat pagi semua. So, selamat hari Jumaat. So, this is the second session untuk managing data. This is the second session untuk tutorial Microsoft Excel. Dan tajuk kita pada hari ini spesifik untuk managing data. Dengan data yang banyak, macam mana kita boleh gunakan data tersebut untuk kita perhalusi dan untuk kita buat summarize dan untuk kita buat report berdasarkan data yang kita ada lah. Alright, okay. So first of all, sebelum kita start session kita pada hari ini, untuk yang baru join second session, saya perkenalkan diri saya, nama saya Faris daripada Moshe Business Center dan Tech Harvest Capital PLT. So untuk session hari ini, macam saya sebutkan tadi, kita akan melihat kepada macam mana untuk kita managing data lah. So function ni bagi saya sangat-sangat berguna, especially bila kita running data yang banyak untuk kita buat summary dalam tempoh yang cepat dan accurate. Alright, okay. So first of all, semua dah download link. So saya akan sharekan screen. So in case kalau ada apa-apa soalan, boleh terus tanya. Boleh teruslah tanya soalan. Alright, okay. So kita ada data kita hari ni. So kita ada beberapa kolom lah. Yang pertama sekali company name, region, sales document, document date, customer name, product description, quantity dan sales in USD lah. So okay, first kali bila kita ada banyak data, kita collect data sama ada daripada kita punya website, kita collect data daripada kita punya form dan sebagainya. Pertama sekali bila kita dapat data, apa yang kita nak buat dengan data ni? Apa objektif? So the first thing dalam data, bila kita ada dalam data, apa objektif yang kita nak tengok daripada data ni? Apa summary yang kita nak tengok daripada data ni? So first of all, untuk kita lihat apa summary ataupun apa objektif yang kita nak lihat daripada data ni, kita ada data dan kita kena set apa objektif kita nak tengok. Alright, okay. So saya nak tanya, siapa-siapa tak ada masalah, boleh orang kata apa, boleh bagi jawapan. Okay, dekat sini, contoh dekat sini kita ada data ni. Apa yang kita nak tengok? First of all, apa yang kita nak tengok? Apa yang kita nak tengok dekat data ni? Apa yang kita nak tengok? At the end daripada data ni, apa yang kita nak dapatkan? Sama ada kita nak dapatkan setiap customer berapa dia beli, setiap produk apa yang dijual, contohnya. Setiap region, berapa sales yang dibuat. So apa objektif kita? Contoh selain daripada itu, ada tak apa-apa objektif lain yang kita boleh tengok data? Contoh bila kita ada data, for sure kita nak cari apa report daripada data tu. Betul kan? Betul. Alright, okay. So bila kita nak cari report daripada data tu, so katakan dekat sini, apa yang kita nak tengok dulu? Contohnya, apa yang kita nak tengok? Kita nak tengok frekuensi customer beli. Frekuensi customer beli. Maksudnya kita nak tengok frekuensi customer beli, maksudnya kita nak tengok berapa kali dia beli dengan kita. Dengan dia beli banyak kali tu, apa benda yang dia beli? Okey, apa benda yang dia beli? Maksudnya setiap customer ni, apa dia beli, berapa yang dia spend dengan kita, betul? Betul. Alright, okey. So kita punya objektif yang pertama, kita nak cari apa siapa customer kita dan berapa banyak dia beli dengan kita, betul lah? Yeah. Siapa customer kita dan berapa banyak dan berapa yang dia spend dengan kita. This is very important untuk sales people, sales persons. Bila kita ada, contohlah kita hari orang beli dengan kita ramai hari-hari, tapi kita tak tahu siapa customer kita, berapa dia spend kat kita. So kita tak ada satu benda yang boleh memprofilkan data diorang kepada kita. I'm not sales person lah, tapi I bagi tahu cara macam itulah nak tengok kan. Mungkin Zikri dia lebih pakar lagi dekat bab tu. Dah. Alright, this is okay, just joking eh. Alright, okay. So, saya akan tunjukkan function yang akan kita gunakan adalah pivot table. Okay, pivot table dekat sini lah. Alright, pivot table ni is a very powerful tool dalam Excel. Okay, pergi kepada insert, semua pergi kepada insert, klik sahaja pada mana-mana data dekat sini dan pergi pada insert dan kita klik pivot table. Alright, okay. So semua orang dia akan keluar macam ni tau.
dia akan keluar item-item yang begini. Dia akan keluar item yang begini. Nampak? Ini dipanggil sebagai pivot table field. Pivot table field. So kalau you all nak tengok dia punya kedudukan sama ada macam lain, boleh juga kedudukan macam ni. Kalau nak tengok kedudukan dia macam ni, kedudukan dia macam lain, boleh juga tengok kedudukan dia macam ni. Kalau nak tengok kedudukan dia macam lain, boleh tengok juga. Boleh pilih macam mana kalau kita nak tengok kedudukan dia lah. Alright, dekat sini dia ada filter. Alright, okay, sorry ya. Dekat sini dia ada filter, dia ada column, dia ada row, dia ada value. Alright, okay. So di sini dia ada beberapa data dekat sini. Dia ada apa? Dia ada filter, dia ada column, dia ada row, dia ada value. Macam saya katakan sebelum ni, column adalah di sini. Di sini column, di sini row. Betul lah? Di sini column, di sini row. Katakanlah objektif pertama kita yang kita nak tengok data kita adalah siapa customer kita dan berapa dia beli dengan kita. Siapa customer kita dan berapa dia beli dengan kita. Okay. So, kalau graf dia ada X, dia ada Y kan? Dia ada X, X dia macam ni, Y dia macam ni. Betul lah? Y di sini kan, Y ke atas, X di ke bawah kan. Yeah. Alright, okay. So kalau kita kata kita nak tengok siapa customer kita. Alright, okay. Siapa customer kita, kita of course lah kita akan ambil customer name. Kita pergi ambil customer name, kita letak pada row. Sebab kita nak letak pada row, kita letak okay. Betul kan, kita punya customer ada 4 orang. Nama Aida, GmbH, Delicia, Irma and Liebherr. Betul ke tak pronunciation? Tak, tak ada masalah. Okay, Liebherr. Okay, so dekat sini kita nak tahu berapa dia beli dengan kita. Berapa dia beli dengan kita. So, berapa dia spend dengan kita. So, dekat sini, total dekat sini kita pergi saja pada value. So, maksudnya dia dah spending dengan kita adalah setiap orang ni. Aida 92840, Delicia 84850, total 380070. Macam mana kita nak verify source ni? Betul atau tak? Macam session lepas kita ada tunjuk macam mana kita nak guna Excel table. Okay. Control T. You akan dapat Excel table. Macam ni saya dah buat Excel table dekat sini. Saya pergi kepada total row. Saya nak pergi kepada total row. Saya nak pergi kepada total row dekat sini. Betul ke tak? Betul tak? Kita punya total adalah 38070. Betul? Betul? Kita punya 38070. Betul. 38070. So dekat sini quantity, berapa quantity yang dia beli? Kita nak tahu dia spend dengan kita berapa quantity yang dia beli pula. Kita boleh juga pergi, kita boleh actually kita boleh tambah lagi satu dekat data kita, quantity yang dia beli. Okay, klik saja quantity, klik saja pada value. So you all akan nampak quantity dia beli berapa. Quantity yang dia beli berapa dengan kita? 19980. So 19980. Data kita banyak, ada lebih kurang dalam 200 lebih, tapi we can summarize the data dalam tempoh less than 2 minutes. Alright. Okay. So nampak dekat sini, bila kita nampak dekat sini source dia berapa, tapi kadang-kadang this data is look too general in the sense of kita tahu data ni macam data banyak bulan, tapi mungkin kita nak break down by every month lah. Kalau kita kata kita nak break down by every month. So kita pergi kepada source, kita tengok data kita ni ada untuk bulan berapa. Data kita ni ada untuk bulan berapa. Saya rasa data kita ni ada untuk bulan 6 dengan bulan 7. Betul lah? Bulan 6 dengan bulan 7. Kita ada data kita untuk bulan 6 dengan bulan 7 sahaja. So alright, okay. So saya nak tahu bulan 6 berapa dia beli, bulan 7 berapa dia beli. Alright, okay. So saya kata dekat sini lah, saya kata saya nak buat filter lah. Saya nak filter data saya ni bulan 6, bulan 7. So saya pergi dekat sini document date saya nak ambil. Dia bila keluar document date ni dia akan keluar month tau. So pergi dekat sini month, document date ni saya nak buang sini dekat sini, saya nak buang. Nampak dekat sini months. Bulan 6 dengan bulan 7. Sorry. Saya buang dulu data ni, kena buang tekan sini je. Tarik keluar, remove keluar je. Bulan 6 dengan bulan 7. So document date all eh. Dia ada semua tarikh lah. Dia ada semua tarikh. Tapi kita nak tarikh dia bulan, kita nak contoh lah kalau kita nak dia punya data ni by kita nak tengok, okay. 1 Januari dia tak? 1 Januari tak ada sebab kosong. So kita akan ambil data kita bulan 6 dengan bulan 7 je lah. Tapi dekat sini, boleh groupkan dia dulu.
Sekejap. Saya remove dulu dokumen dia. Sekejap, saya remove dokumen dia. Okey. Kalau kita nak letakkan dekat sini, untuk dokumen date, kita boleh masukkan dekat sini. Bulan, siapa bulan Jun, siapa yang beli, diikut tarikh dia, dekat sini, dia boleh tarikh dia. Dengan bulan Julai, kita boleh dekat sini. Tetapi, kalau kita nak tengok summary untuk bulan sahaja, you all boleh groupkan ikut bulan. You all boleh groupkan ikut bulan saja. Sekejap lah, customer date. Customer date ni kita buang. Kita boleh remove je customer date kat sini. Dia akan keluar ikut bulan saja. Okey, sorry, ada tak yang tak dapat? Cepat, yang man tu macam mana nak dapat man tu? Alright, okay. Yang man tu, alright, okay. So, dia ada dua cara lah. Okay, kalau kita buang kat sini dulu kan. Kita masukkan customer date. Contoh kita nak row, kita nak asingkan dia dekat customer date. Kita nak asingkan dia ikut man. Kita boleh masukkan dia sini ikut man. Kita masukkan dia kat sini. Automatic man akan keluar. Sekejap. Oh, sorry. Saya pakai kerja dia. Dia ni sikit. Okay, kita masukkan dekat sini. Sales document deeds. Document deed dekat sini. Alright, bila masuk je document deed dekat sini, automatic man tu akan keluar. Dapat tak? Siapa yang tanya tadi? Mushir. Dapat tak? Dia masuk dekat customer deed. Dia masuk dekat customer deed. Customer deed tu tarik ke bawah. Customer deed tu tarik pada row. Bahagian row. Document deed. Sorry, customer deed pula. Document deed, masukkan tarik kepada row, tarik kat row kat bawah. Dia akan keluar months dekat sini. Tapi kalau kita tak nak document date kat sini, kita boleh remove je keluar. Kalau kita remove je dia keluar, dia akan boleh remove je keluar macam ni. Dia akan remove keluar, dia akan keluar bulan sajalah. Dia takkan keluar tarikh. Tetapi dia ada cara juga untuk kita buat, untuk kita masukkan date saja, month saja. Pergi dekat sini. Kalau dia in case dia tak keluar bulan kan? In case dia tak keluar bulan. So contohlah saya buang bulan kat sini lah. Pergi dekat sini. Lepas tu right click. Nampak tak group? Group. Nampak kat sini. Group kat sini. Group kan dia, ambil saja, pilih saja man. Dia tak nak. So dia akan keluar man. Pergi dekat tarikh tu. Lepas tu right click, kemudian pilih group, pilih man saja. Okey, saya tunjuk sekali lagi. Okey, katakanlah kalau kita nak groupkan data kita ni kepada bulan saja, kita pergi pilih pada group. Contohlah kalau saya nak masukkan day sekali. Dia akan keluar day sekali kat sini. Tapi kalau saya tak nak day, saya nak bulan saja, right click saja, kemudian klik saja pada group, kemudian saya ambil saja month dekat sini. Okey. So dia akan keluar dekat situlah. Month dia akan keluar dekat situ. Alright, okay. So, ada apa-apa soalan setakat ni? Clear? Alright, okay. Encik Faris, sekejap saya ada soalan. Alright, boleh. Ada soalan. Okay. Encik siapa Faris. Mariam. Mariam, okay. Encik Faris, sorry. Ni kalau nama-nama yang repeat kan, contoh Aida apa-apa semua tu kan. Dia in case, dia boleh detect dah sebab kita buat nama yang sama kan. Okay, betul. Lepas tu in case kalau macam contoh Aida binti. Aida binti, dia tambah binti kat situ kan. So okay. Automatically dia tak boleh detect. Dia akan keluar dua nama. Okay, Cik Mariam. Okay. Contoh kalau kita kata nama Aida. Nama kita isi Aida bin Mael. Tiba-tiba
kita tambah kita buat, kita key in data pula, dia keluar Aida bin Din. Aida bin Din. So bukan Aida bin Ma'el, Aida bin Ma'el, tapi bila kita isi balik data yang kedua, kita tulis Aida bin Ismail. Dia akan keluar dekat sini, satu Aida bin binti Ma'el, yang kedua Aida binti Ismail. Dia akan keluar. So maksudnya dia akan treat benda tu sebagai dua data yang berbeza. Clear? Faham. Alright, faham. Okay. Terima kasih. Alright. Okay, sama. Okay, so daripada data ni, apa yang kita nak cari lagi? Contoh, apa yang kita nak cari lagi? Apa yang dia beli kot. Okay, apa yang dia beli pada bulan tu. Actually, kita boleh combine je. Contoh, untuk Aida, apa yang dia beli pada bulan tu lah. Contoh, Aida, apa yang dia beli pada bulan tu. Delisha, apa yang dia beli pada bulan Jun dan sebagainya lah. Kita boleh check kat sini. Okay, so kita boleh try je masuk dekat sini. Produk, produk description. Masuk dekat sini. So kita nampak dekat sini Aida dia beli pada bulan Jun laptop bag, red bag dan sebagainya lah. Itu saja. So beli laptop. So kita boleh nampak dekat situ. So kalau kita nak kata nak tutup nama Aida ni, nak tengok Delisha je, okay. So boleh pergi pada Delisha, Irma. So kita boleh tengok. So kat sini, bila data kat sini, kita bukanlah kata boleh manipulate, tapi actually kita boleh tengok apa yang kita nak tengok. Biasanya kalau kita ada data, kadang-kadang bila kita tak boleh nak tengok apa yang kita tengok, so kita tak menggunakan data tersebut. So apa yang lebih penting, bila kita dapat data ni, kita tahu macam mana kita nak tengok, bagaimana kita nak tengok, apa yang kita nak tengok dan yang lain-lain, apa benda yang kita nak tengok yang lain-lain. So itulah dia punya, orang kata apa, dia punya Excel, dia punya ni lah, dia punya apa, orang kata apa, dia punya pivot table, boleh buatkan untuk kita proses data kita secara lebih sistematik dan juga secara lebih cepat. Kalau kita ada 2,000, 3,000 data, macam mana kita nak summarizekan benda tu? It may take some time lah. Tapi kalau kita gunakan pivot table, we can do less than sekarang ni. Kita baru dalam 15 to 10 minutes, kita dah boleh generate all the data punya report dan all the data punya summary. Alright, okay. Again, kalau katakanlah saya pada hari ini, saya nak tengok pula data ni. Saya nak tengok data kita. Yang pertama sekali, saya nak tengok untuk setiap region, apa sales yang dia buat. Okay, sekarang ni dekat data saya, saya kata okay, setiap region, sekarang saya dah ada data macam ni, tapi saya nak asingkan pula ikut region. Saya nak pilih ikut region. So saya ambil je region, saya pergi dekat region ni, saya klik kat region sini. So saya hanya nak tengok sales untuk region dan quantity untuk region pada bulan Jun sahaja, untuk region pada kedua-dua bulan, untuk bulan Jun sahaja, untuk region mana. So saya nak pilih region America. So saya klik sini region America. So saya klik sini link region Europe. So dia akan keluar hanya maklumat-maklumat region yang ada pada apa yang kita pilih lah. So pada Europe, pada region Europe hanya Aida dan Liber saja, ini total dia untuk bulan tersebut, So untuk bulan tersebut, kita katalah untuk bulan Jun saja kan. Untuk bulan Jun kita boleh pilih sini bulan Jun. So dia hanya akan keluar data pada bulan Jun lah dekat sini. Okay, katakanlah dekat sini. Okay, cuba you all klik dekat sini. Klik dekat sini lah. Contoh dekat sini kan. Apa yang akan keluar? Klik kat sini. Dia akan keluar semua maklumat berkaitan dengan dia lah. Maksudnya maklumat yang dekat sini, semua maklumat yang berkaitan dengan dia dekat sini, semua dia keluar. Contoh kalau kita nak tengok sale laptop bag, nak tengok detail date saja. Maksud bos kata, please generate to me laptop bag punya report untuk Aida GmbH pada bulan Jun. Alright, so klik je kat sini. Dia keluar kat sini. Cik Faris. Ya. Yeah. Klik tu macam mana? Just klik, double klik ke? Double klik. Tekan start. Tak. Boleh? Boleh dapat keluar? Nak back balik. Dapat. Nak back balik macam mana? Tengok sheet satu balik. Dia akan keluar sheet lain. Alright. Cuma
ada cara, ada cara you all tak perlu klik. Dia akan keluar macam ni lah. You all tak perlu klik. You all tak, you all tak perlu klik. Kadang-kadang you all nak tengok region Europe, nak tengok region Amerika kan. Tapi malas nak filter ataupun bukan malas tapi orang kata apa, kelecih lah nak filter-filter ni kan. Boleh tak nak dapat region Europe dengan region region Amerika pada bulan Jun? Alright, okay. Apa yang you buat? You try pergi kat sini. Try pergi kat sini. Okay, you tekan pivot table analysis. Pivot table analyze. Klik saja pada option. Then try klik pada option. Okay, tick, tick. Sorry ya, ada ada sedikit gangguan. Okay, ni ni. Dia siapkan. Alright, okay. So, klik saja pada show filter page. Tengok. Kalau you klik saja pada show filter page, apa yang keluar? Jangan keluar region, klik region saja. So dia akan auto. Okay, region Amerika saja dia dah keluar, region Europe saja dah keluar. Dia akan keluar sheet baru, region Amerika dengan region Europe. Oh, dia dia buatkan sheet tu dah siap rename based siap, on filter. Ah, siap. Rename based on the filter lah. So tak perlu, tak perlu dah nak filter satu satu-satu nak tengok. Kadang-kadang kita nak tengok. Bos kata nak tengok sekarang. Biasalah kadang bos kan dia kata nak sekarang. So nak sekarang, this is the definition. Kalau bos kata nak sekarang, in your fingertips, this is this is the definition lah. So macam tu. Okay. Alright, okay. So okay, settle bab ni. Alright, okay. Lagi, katakan apa yang kita nak tengok. Apa yang nak tengok lagi? So kita pergi balik pada source kita lah. Pergi balik pada source kita. Alright, okay. Katakan, katakan katakan kita nak tengok apa lagi? Kita nak tengok, okey lah kalau kita kata kita nak tengok graf kan. Nak tengok graf, simple je, boleh graf dia. You pergi saja pada sini. Pergi saja pada sini. Then you klik klik saja pada inserts. Then you boleh klik saja pada graf. Tengoklah graf macam mana you nak. Kalau you masuk sini, dia akan keluar lah macam ni punya graf. So, dan graf ni, the best thing, you boleh filter. You boleh filter macam mana yang you nak tengok lah. You boleh filter macam mana yang you nak tengok. Okay, so nak tengok based on daripada customer name saja. Alright, okay. Nak tengok region. Nak tengok region mana? Nak tengok region Amerika saja. Okay, okay. Tekan okay sini. Nak tengok. Nak tengok, okay. Ini dia keluar untuk region Amerika. Nak tengok based on customer name saja. Alright, okay. Tengok customer name saja. Aida GmbH. Ha. Betul ke Aida GmbH? Kan Aida, Aida Gumbuh ke Aida apa kan? Alright, okay. So, klik kat sana. Okay, so inilah yang Aida, Aida tak ada. Dia tak ada. Okey. So, alright. Okey. So kalau nak, kalau nak klik balik, okey. So klik balik pada siapa nak tengok Delisha. Delisha kan? Okey, Delisha. Alright, okey. Delisha ada. So Delisha apa product description dia? Kata nak tengok Delisha untuk laptop bag saja dekat sini. So this is the way how you can do your punya reporting lah, monthly punya reporting. So sorry. Product description Delisha, dia product description apa? Katakanlah nak tengok Delisha untuk product description dia, dia produk apa. Alright, produk woman type simple black. Woman type simple black saja. Woman type simple black saja. Woman type simple black. Okay, so pilih kat sini saja. So alright, okay, so boleh pilih. Maksudnya kat sini. Graf kita adalah values lah graf yang kita show. Ya, yeah, betul. Kita boleh, kita boleh tekan value ke ataupun dia akan keluar because end result kita adalah value lah, value dan quantity lah. Ini adalah kita punya end result kita kan, yang kita tengok daripada ni. Cuma dari segi variable tu, pemboleh ubah dia tu, oh betul ke pemboleh ubah, macam guna macam guna jargon tak betul, tapi tak apalah. Kita kata benda-benda yang variable yang kita nak tengok, maksudnya benda-benda yang kita nak tukar, dekat mana kita tengok, dekat sisi mana kita tengok, dekat sisi mana yang kita nak tengok. So kita boleh, kita boleh tekan di sini. Lama ni saya buat manual. Okay, so hari ni kita boleh, kita boleh, sorry siapa yang cakap eh? Akilah. Okay, okay, okay. So selepas ni kita boleh tengok dah secara, orang kata apa, secara lebih automate lah. Yes. Dia bukanlah automatic sangat tapi kita at least kita boleh memudahkan kerja kita lah. So so inilah, inilah yang kita, kita cuba untuk managing kita punya data lah. Alright, okay. So satu dekat sini. So maksudnya as long as column kita sama type dia, kita boleh je merge dalam pivot table lah kan? Boleh, tak ada masalah. Alright, okay. Ada apa-apa tak soalan lagi?
Cik Faris boleh ajar ni tak table dua sheet yang berbeza kita nak combine? Okay, dua sheet yang berbeza nak combine boleh, tapi bukan dalam session ni. We go for the next session. Okay. Ah, sebab kalau dua sheet yang berbeza ni, dia akan ada sikit lah combination dia. Kita akan buat session yang ketiga, insyaAllah. Alright, thank you. Alright. Siapa tanya dia? Akilah. Okay. Boleh. Kita akan buat the next session lah untuk combine sheet. Okay. Sorry, saya punya screen dia tak keluar semua. So saya kena tanya lah siapa yang ni yang case saya tertinggal. Alright, okay. So, okay. Kita pergi pula pada source kita. Katakanlah sekarang ni saya nak ambil saya punya detail. Alright, saya punya detail dalam bentuk sales sahaja. So maksudnya saya pergi balik, saya buat lagi satu pivot table. Okay, bila you klik pivot table ni, so kita boleh juga buat pada existing sheet, tapi biasanya kita buat pada new worksheet lah untuk memudahkan kita. Kalau nak pilih existing worksheet, boleh pilih sini. Tapi biasanya kita akan pilih new worksheet lah. Okay, so kita boleh pilih pada new worksheet, klik okay. Alright, okay, saya nak tengok product description dan juga saya nak tengok berapa sales kita product description. Saya nak tengok product description kita dekat sini, product description, okay. Kita letak pada row product description, kemudian pada sales USD kita letak pada value lah. Okay. Pada value, okay, macam saya cerita dalam session yang sebelum ni, alright. Sums maksudnya total berapa numbers yang ada lah. Maksudnya kalau kita ada, contoh kita ada 1, kita ada 10, kita ada 20, kita ada 30. So total dia adalah 30 betul? Betul? Total dia adalah 30. So total adalah 30, tapi dia ada 3 kali. Maksudnya count ni 3 kali. 10 tu ada 3 kali. 1, 2, 3, 10, 3 kali. Alright, okay. So maksudnya dekat sini, pada sum maksudnya adalah total, berapa amount total dia lah. Tapi kalau contohlah, kalau kita kata bos nak tengok benda ni dalam bentuk count. Maksudnya kita boleh pergi saja pada value setting, ambil lah pada count. Boleh tekan pada count. So boleh tekan pada count. Sekejap. Ada call a bit urgent. Sorry. Ni alright, okay. Dekat sini lah maksudnya laptop bag 30 kali. 30 kali lah orang beli. 30 kali. 30 transaction. Laptop bag rate 30 transaction. Macam tu lah. So dia ada jugalah macam medium, average, max, berapa dekat situ. So macam yang kita dalam session pertama lah kita explain hari tu. So tapi tak apa, kita nak tengok pada di sini dululah. Kita nak tengok pada sini dulu. Alright, okay. Katakan ini adalah sales pada bulan Jun dan Julai lah. Jun dan Julai. Alright, okay. Katakan bos kata kita nak buat projection untuk kedua bulan ni total sale kita next month we need it to be increased for another 20% sales kita. Okay, 20% lah. Kita kata, bos kata I need it to be increased for 20% lah. Berapa 20% yang kita ada? So katakan dekat sini lah, kita pergi dekat sini 20%. Alright, okay. So cara yang biasa kita buat sebelum ni, kita buat, kita kali 20%, kita tarik semua lah, betul ya? Alright, okay. Dengan pivot table ni tak ada masalah. Kita boleh buat, apa yang kita boleh buat, kita pergi pada pivot table analyze. So pergi pada field item and set. Okay, pergi pada calculated fields. Alright, okay. Pergi pada calculated field, kita namakan names ni kita namakan sebagai projection. Projection sales 1. Alright, projection sales 1. So kita nak ambil pada kolom mana? Kita nak ambil pada kolom sum sales USD lah. Sum sales USD kan? Kita nak ambil pada sales USD, kita klik saja. Insert, double click dia akan keluar kat sini. So
kita nak tambah berapa? Nak tambah 20%. So kita boleh boleh je buat macam ni. Kali 1 tambah 20%. So maksudnya the next one adalah increment for 20%. So kita klik saja pada button OK. So nampak tak? Dia naik tak 20%? Uyo. Baiklah. Okay, bos kata. Then the next another month sales projection 2, I need it to be increased for another 20%. So pergi saja pada field item and set, tekan calculated fields. Tadi kita pilih ni kan. Sekarang kita pilih data yang barulah projection sales 1 sebab kita nak benda tu increase for 20% sales 1 kan. So kita buat sales projection 2. Sales projection 2. So sales projection 2, kita tekan sales projection 1 kat sini, kali 1 tambah 1 tambah 20%. Alright, okay, so tekan okay. Okay, macam mana? Boleh? Kita tambah 1 tambah. Okay, sebab 1 tu maksudnya dia akan jadi 120% lah daripada bulan sebelumnya. Sebab bulan sebelumnya mewakili 1 kan. So sebab kalau kita kali 20% je, dia akan jadi 20% daripada amount tu je lah. So that's why dia akan jadi 1.2 lah. Dia akan jadi 1.2 lah. Dia akan jadi 1.2 lah. Maksudnya sales next tu adalah 120% daripada sales yang sekarang lah. Even kenaikan dia 20%. Okay, so ada apa soalan setakat ni? Tadi tak jumpa yang tab pivot analysis tu. Alright, okay, klik je kat sini. Klik kat sini, dia akan keluar kat sini. Pivot table analyze. Ada tak? Di sebelah design. Ada. Ke saya salah klik. Oh, kejap. Klik kat sini. Kalau klik dekat mana-mana pivot table ni, dia keluar apa? Option design. Okay, option design pakai version berapa? Version apa ni? Tapi ada tak keluar field item dengan set ni? Ada tak keluar field item dengan set ni? Klik sebab ada version lain dia tak keluar pivot table analyze. I think the previous version tak keluar. Cuma dia ada tak keluar calculated field. Calculated field. Guna calculated field. Saya pakai yang ini saya pakai Office 365. So mungkin dia ada berbeza sikit lah. Tapi don't worry. Dia sebenarnya sama. Okay, cuba sekali. Alright, okay. Okay, so ada apa-apa soalan setakat ni? Oh, clear. Boleh cope lagi. Alright, boleh cope lagi. Katakanlah hari ni saya tak nak tengok benda ni dalam bentuk numbers. I need to be dalam bentuk data bar ke graf ke dan sebagainya lah. So kadang-kadang kita nak ni je kan, orang kata apa, boleh riak sikit kan, tunjuk presentation kita lain sikit kan. So macam ni lah. So kita pergi nampak tak home? Okay, so pergi dekat conditional formatting. Pergi dekat data bar. Kemudian kita klik more rules. So okay, nampak more rules. Katakanlah saya nak semua the whole sale of sum of sale USD kita tunjukkan dalam bentuk bar sahaja. Okay, maksudnya saya klik kat sini all sale showing sum of sales USD value. Klik kat sini. Kemudian saya nak benda ni ditunjuk dalam bentuk bar saja. Saya tak nak dalam bentuk number. Saya nak dalam bentuk bar sajalah. So katakanlah saya pilih color ni, saya boleh preview macam ni lah. So klik kat sini. So dia hanya akan keluar macam ni je lah. Katakanlah saya nak numbers, saya nak juga bar tu keluar. So saya boleh pergi kepada data bar ni. Saya more rules.
So sorry sebab tadi dah ada rules kan. So kita manage saja rules. Saya katakanlah saya buang yang ni dulu, saya delete yang tadi. Saya nak benda tu yang nampak nombor, saya nak nampak bar jugaklah. Saya nak nombor dengan saya nak nampak bar juga. Alright, okay. So kejap, sini condition formatting. Manage rules. So saya kejap lah. Sorry, saya delete saja rules dekat sini. So saya delete saja rules dan saya klik okay. So dia akan keluar numbers balik. Dia akan keluar balik numbers. So saya nak dia keluar numbers dengan saya nak dia keluar bar lah. So saya pergi dekat data bar sini, saya pergi dekat more rules. So saya antik sini, tak payah tik apa-apa kat sini lah. So saya klik saja kat sini all. Macam tadi, sama macam tadi. Cuma saya tekan kat sini okey je lah. So dia akan keluar bar dengan numbers. So kita boleh nampak lah benda tu ada perubahan. Ada perubahan-perubahan macam mana dekat situ. So katakanlah daripada total amount ni, daripada total sini ke bawah ni, sini ke bawah ni, berapa persen benda ni laptop bag mewakili setiap benda ni. Alright, okay. So you all boleh je klik. Katakanlah nak tengok total dia, sum dia adalah RM380,070. So katakanlah dekat sini kita nak tengok benda ni berapa persen untuk laptop bag, berapa persen jualan daripada total keseluruhan lah. Maksudnya berapa yang dia menyumbangkan total keseluruhan daripada sale kita. So boleh pergi sini, right click. You all nampak tak right click kat sini. So nampak tak show value as? Okay, kita boleh show value as percentage of grand total. So maksudnya dekat sini percentage of grand total, maksudnya okay, laptop bag mewakili 14.5% daripada total sale. Laptop bag rate 17.48%, main rate okay, ataupun kita nak sorting lah. Bos kata nak nampak lagi orang kata apa, nak nampak lagi kemas, kita sortkan benda ni, sort ikut yang paling kecil, ataupun sort ikut yang paling besar, largest to smaller. So dia akan keluar data kat sini. So this is all the data yang kita ada. So dia sini is in terms of the presentation of data je lah kat sini. Alright, okay. Katakan sekarang pukul apa? 10:42. Kita ada lagi 18 minit lah. Alright, okay. Katakanlah dekat sini. Kita nak tengok dekat sini kita ada data. Okay, kita pergi balik pada source data kita. Kita klik saja pivot table. Alright, okay. So saya nak buat comparison data bulan 6 dengan bulan 7 lah. Katakan untuk product description. Okay, product description dekat sini lah. So katakanlah saya nak tengok dia punya total sales bulan 6 dengan bulan 7 lah. Saya letak sini sales USD kita. Kemudian saya letak document date, saya kena letak dekat column. Sebab saya nak di sebelah menyebelah dekat column dekat sini. So nampak kan dekat sini ya? Jun dengan Julai. Okey, katakanlah saya nak tengok berapa sebenarnya perbezaan bulan tu, berapa sebenarnya perbezaan, sama ada dia naik ke, dia turun ke, dia statik ke dan sebagainya. Saya nak tengok dekat situ lah. Tapi kalau saya nak kira one by one, is not, orang kata apa, benda tu nampak macam tak praktikal bagi saya. So saya buatkan, saya tambah, katakanlah saya nak buat nampak perbezaan, saya masukkan satu lagi sales USD, saya masukkan satu lagi sales USD, dia akan keluar benda yang sama je. Dia akan keluar 1 Jun, 1 Julai, 1 Jun kat sini, dua-dua data Jun, dua-dua data Julai kat sini. Tapi saya nak buat macam mana? Saya nak buat satu tu, saya nak buat pengiraan perbezaan. So bila saya nak buat pengiraan perbezaan kat sini, saya nak buat dari segi amount lah. Okay, macam tadi right click macam tadi. Saya nak tengok, okay, bulan Jun sale saya RM27,710. Bulan Julai sale saya RM27,410. Maksudnya ada pengurangan, tapi saya nak tahu berapa banyak pengurangan. Kalau saya ada banyak produk, so I need to be known lah berapa pengurangan saya.
Okay, apa yang kita buat? So kita buat dekat sini, kita pergi kepada sum sales USD 2, sebab kita tarik dua data tadi kan. Dua data yang sama tadi kita tarik. So saya nak buat perbezaan di sini, dan di sini saya nak biar dia munculkan perbezaan dekat sini. So saya right click. Nampak tak? Show value as, show value as. Okay. Tunjukkan nilai ini sebagai perbezaan antara. Maksudnya different from, different from lah. Different from. Maksudnya dia different daripada daripada ni. Okay, sorry. Saya patutnya saya kena pergi dekat data dekat sini. Sebab saya ambil Julai dengan Jun kan. Saya nak compare dia berapa. Saya pergi dekat sini. Saya ambil issue value as different from. Berapa? Different from. Okay, sekarang kita nak tengok bulan lah. Kita nak tengok bulan dekat sini. Kita based on field. Kita ambil document dates. Dan kita ambil previous. Maksud previous dekat sini ni bukan previous month, tapi previous data yang sebelum ni. So maksudnya previous data yang sebelum ni kebetulan Julai dan Jun, previous adalah Jun dan next adalah Julai lah. Next adalah Julai. So katakanlah kita ambil kat sini, kita tekan OK. So nampak tak perbezaan dia? Betul ke perbezaan dia 300 pada bulan Jun, pada bulan Julai, laptop bag kurang 300. Kenapa saya tak naik apa-apa? Okay, siapa yang tak naik apa-apa? Saya, Akilah. Okay, alright, kita pergi sekali lagi. Alright, okay, eh? dah nampak? Dah ada dua data ni? Ya, dah. Alright, semua dah ada kan dua data ni? Alright, okay. So, right click kat sini. Right click kat sini. So, click show value as. Show value as. Yes. Okay, ambil different from. Different from. Okay, different from. Okay, click dekat sini. Okay, dekat atas ni kita tak nak product description. Kita nak date, document date. Tekan sini document dates. So, dia akan keluar previous. Kita nak, sebab kita nak bezakan data Jun dengan Julai. So, next data adalah Julai. Previous data adalah Jun. Okay, so kita nak compare lah data tu. Berapa perbezaan dia. So, kita tekan okay. Boleh? Keluar tak? Saya naik kolom ada, kolom yang negatif 300 tu ada tapi dia kosong. Yang satu ni yang dekat sini kosong kan? Kosong juga. Yang dekat mana kosong? Sum sales USD 2 pun saya kosong, yang sepatutnya negatif 300. Okey. So ada tak siapa-siapa lagi yang kosong? Kosong juga Cik Faris. Okay, boleh share screen kot? Mungkin someone boleh share screen? Saya share. Okay, Akilah share. Nampak ke? Oh, kejap, saya kena stop saya punya share. Saya stop saya punya share. Alright, okay. Sekali lagi ya. Alright, okay. Okay. Akilah share. Okay. Alright, okay. So, okay. Alright, okay. So, boleh undokan data tu balik ke? So, kita start daripada mula. Alright, okay. So, dekat sini, pada bahagian, sebab dia keluar mine kan kat situ kan? Okay. Alright. Macam mana? Dekat kolom tu document date tu remove kolom bawah dekat sini dekat pivot table field tu document date tu remove. Alright, so dia akan keluar dekat sini kan. Okay, so dekat value pun remove dulu, dekat value remove dulu, CUSD2 remove dulu. Okay, alright, masukkan sekali lagi sale tak. Okay, masukkan balik sales USD. Okay. So, okay. Pergi pada button sales USD 2. Okay, right click. Bukan, right click. Ini. Right click. Okay. Ah, ini. Show value as. Different from. Alright, okay. Ambil months. Sebab dia keluar months tu. Okay, click okay. Alright. Kenapa beza dengan Cik Faris tadi? Sebab saya tak ambil, saya tadi tak grupkan pada month. Saya group pada document date. Oh. Nah,
So dokumen dia dekat sini lah. Ah, dekat sini. Saya sebab tu saya suruh you buang dokumen dia tadi. Okay, thank you. Okay, welcome. Okay, so far ada apa-apa soalan setakat ni? Alright, okay. Katakanlah dekat sini kan, saya tengok macam ni, dia macam lame sikit lah. Lame sikit, dia nampak numbers kan. Saya tak nak numbers, saya nak benda tu dilihat dalam bentuk simbol lah. Katakanlah, dilihat dalam bentuk simbol lah. So, saya klik sini, saya ambil number format, saya pergi kepada custom. Lepas tu custom ni, okay. Dekat you all punya ni ada tak button Windows? Button Windows dengan button noktah. Titik. Ada. Titik, okay. Tekan sekali. In the stimulus, tekan sekali. Eh. Dia keluar apa? Dia keluar macam ni tak? Kita nak emoji. Katakanlah kita nak emoji. Kita kalau amount tu positif, dia love merah. Kalau amount tu dia negatif, dia love biru lah. So katakanlah kita ambil macam ni kan. Kita ambil dua-dua terus. Okay. So katakanlah kalau kita ni, kita nak letak emoji kita lah. Sama ada kadang-kadang nak letak emoji error. Kita ambil error je lah. Ambil arrow kat sini. Okay, arrow naik, arrow turun. Okay, katakanlah kalau positif kita nak warna apa? Nak warna hijau, green. Okay, tekan macam ni, kat depan tu tekan green. Okay, tekan button ni apa benda kan? Button yang cangkuk tapi dia petak. Yang button ni. Ni dekat sebelah P. Kalau dekat ni sebelah P. Kita ambil warna green. Ni selepas masukkan dekat sini, masukkan kolom ni. Jap. Tak, okey. Berapa ya? Green. Masuk green tak apa? Green. Lepas tu depan itu kita untuk negatif kita akan masukkan semicolon dulu lah. Semicolon ni sebelah button L, tapi dia bukan dua titik, dia satu titik atas, satu tu macam bawah. Okay. Lepas tu kita letak kalau turun dia warna merah lah. Kalau turun tu dia warna merah. So warna merah kita tukar jadi red lah. Jadi red. Okay, itu juga. Okay, right. Okay, pakai jadi red. Okay, cuba kita tekan lah kat sini. Dia keluar tak macam ni? Wow. Ada siapa yang tak dapat? Okay, sorry sikit. Okay, ha? Okay. Hello, saya naik. Sorry. Okay. Saya naik dia punya arrow tu satu column first je. Macam mana saya nak? Okay. Cuba share. Kita tengok. Tak apa, share. At least orang lain dia tahu dekat mana yang salah, yang dia boleh betulkan benda tu kan. So tak ada masalah. Alright, okay. Saya buat yang ni tadi, tapi dia nak satu je. Alright. Tak apa. Kejap saya alihkan saya punya ni. Alright, okay. Pergi kat number format balik. Alright. Padam dulu. Okay. Biar dia ni dulu. Alright, okay. Tekan situ, right click balik. Okay, number format. Pergi kat number format. So, pergi dekat custom. Buang general. Alright, okay. Masukkan red. Apa? Tekan arrow. Tekan arrow. Cuba arrow. Okay. Arrow atas satu, arrow bawah satu. Okay. Then depan dia tekan read. Apa yang sebelah P tu? Okay, read. Tekan read. Alright. Okay, tutup. Okay. Tak.
Okay, sebelah arrow yang pertama tu baru letak semicolon. Semicolon. Okay, lepas tu baru letak depan tu letak green. Depan tu letak green. Depan red tu tukar jadi green dulu. Green. Alright, okay. Lepas tu dekat situ kau tukar red. Okay, alright. Tekan okay. Okay. Alright. Alright, okay. Oh, saya rasa sebab tadi saya ambil format sekarang, bukan nombor format. Betul, betul. Okay, thank you. Alright, okay. So, ada apa-apa soalan lagi setakat ni? Alright, okay. So, data ni, kalau ada changes dekat data, so, bila ada changes, dia akan automatik tau. Dia akan automatik. Katakan automatik tu macam mana? Automatik tu katakanlah saya letak dekat saya punya source ni, source kita. Okay, laptop bag ni saya nak tambah lagi RM50,000. Laptop bag ni katakanlah saya update pula dekat sini kan. Kita punya klik silap bagi data. So terpaksa pula amend dekat sini. Katakanlah woman type T simple white lah. Tambah lagi sebenarnya dia salah titik perpuluhan. Sepatutnya 14,400. Dia salah titik perpuluhan. Dia jadi sepatutnya 14,400 sebenarnya. So ada tambah 10,000, ada tambah lagi lah kosong dekat belakang. So bila kita tambah kosong dekat belakang, sos kita tadi yang terakhir tadi, apa tambah kat sini? Woman type T simple t-shirt lah kan? Woman type T simple t-shirt. Berapa? Simple 41120 kan? Total sum kan? So bila kita ada perubahan, kita just klik di sini. Sama ada kita klik kat sini data, kita klik refresh all, dia akan refresh semua lah. Dia akan refresh semua data. So nampak tak dekat data, dekat data ni dia berubah. Yeah. So maksudnya apa-apa data daripada awal, kalau bila kita berubah, kita nak biar dia berubah pada kita punya pivot table, just klik refresh. It will be reflect semua data-data kita. Alright, okay. So untuk session managing data, basic managing data dah settle untuk hari ini. Ada apa-apa soalan? Ada apa-apa soalan? Ha? Saya ada soalan. Alright, okay, boleh. Okay, macam tapi yang ni basic sikit lah. Tak apa, tak ada masalah. Kita sama-sama belajar. Macam mana Cik Faris boleh kata hafal dia punya formula? Okay, sebab dia practice lah. Memang masa saya bekerja dulu, along the way, saya bekerja di banyak company lah sebelum ni. So along the way masa saya bekerja tu, saya my task masa tu memang more kepada compiling the report, kemudian present report to the regional office, masa tu sama ada di Singapore ataupun di Jerman masa tu, dan ada report yang we have to send to Japan directly. So I ada report. So I report, I ada vendor, ramai gila vendor kat bawah. Lepas tu, dan vendor tu diorang nak cost analysis dan sebagainya. So saya fikir, I tengok orang yang sebelum I tu, masa tu orang yang sebelum I kerja, masa tu dia buat everything is manual dan banyak gila lah, kadang-kadang banyak gila silap lah. So the data is not reliable lah. So apa yang I buat, I belajar lah untuk guna Microsoft Excel. So along the way, hari-hari kita gunakan function tu dan sebagainya dekat situ. So benda tu kita dapat, kita ingat lah benda tu. So dan semua benda ni you all boleh cari simple dekat madrasah Google. Madrasah Google. Oh, maksudnya apa Cik Faris? Dia, saya tak suka menghafal sebenarnya, tapi saya lebih suka kalau saya faham apa function koma apa semua lah. Dia betul lah. Sebab dia kena, bila you faham, nanti bila dia kena buat baru you akan nampak function tu. So bila kita buat, kita akan nampak ini adalah function satu hala tau. Selepas ni you akan tengok function ni, you boleh combine satu function tu dalam satu row tu, you boleh combine macam-macam function. Kalau dia kosong dia akan jadi apa, kalau dia nombor satu dia akan keluar okey dan sebagainya. Benda macam itu boleh buat.
that's why Excel is very very powerful in terms of bila kita nak buat kerja dan nak memudahkan kerja kita. So kalau data macam tadi, kalau kita guna menu tambah tolak bahagi darab sum apa semua, satu mungkin silap, yang kedua mungkin ambil masa yang lama, yang ketiga how reliable data tu. Sebab tu kita pakai function macam pivot table dan sebagainya. So benda-benda macam itulah yang akan memudahkan untuk kita guna data kita dan untuk kita masukkan data kita dalam bentuk yang kita nak. Sebab tu kita, data ni adalah hak kita. So sepatutnya benda tu boleh kita tengok macam mana yang kita nak. So okay, so tak so kalau kita ada data tapi kita tak boleh, orang kata play around with the data. So sama macam kalau kita ada kereta Ferrari tapi kita tak boleh press habis. Sebab jam. Sama macam tu lah, sebab jam tak boleh press habis. So that's why this is our data, dan data kita ni macam mana kita nak tengok, macam mana kita nak figure out dan bagaimana kita nak present benda tu, that's the most important. Okay, Excel memudahkan kita lah. Excel memudahkan kita. Dia tak perlu pun kita dapat sampai Excel yang VBA dan sebagainya tu. Kita just pivot table, mel-merge, if functions, lepas tu sikit basic dalam mel-merge dan sebagainya. Okay, sorry, lupa saya nak tunjuk. Saya nak tunjuk satu lah. Sorry ya, tak habis. Lupa. Kalau saya tak tunjuk ni nanti saya rasa macam tak complete pula. Mana yang tadi? Sorry, my Excel dekat mana? Sorry, ada satu lagi function yang saya lupa nak tunjuk. Okay. Alright, okay, dekat sini, you all nampak kan dekat sini? January dengan February, June dengan Julai kan? Yeah. June dengan Julai, okay, you klik dekat sini, dekat pivot table analyze ni, dekat pivot table analyze, you all nampak tak insert timeline? Insert timeline, you tekan insert timeline. Kalau kita pergi pada document date ataupun months, dia akan keluar document date ataupun months. Nampak dekat sini data ni, kalau you nak pilih bulan mana-mana pun, you boleh pilih je. You boleh pilih. Katakanlah you nak pilih bulan apa? Nak pilih bulan June saja. Ada keluar June saja. Nak pilih Jun dan Julai. Nak pilih Jun dan Julai, tarik dua kat sini. Jun dan Julai. Kalau nak pilih August saja, August kosong sebab tak ada. So kalau nak pilih tahun, nak pilih bulan boleh, nak pilih tahun boleh. Nak pilih quarter boleh, first quarter, second quarter, third quarter pun boleh dekat sini. Oh, dia boleh data ni is some sort of data punya managing data punya ni lah kata, cara managing data punya ni. Boleh? Zikri, boleh? Boleh. Okay, faham. Yang ni nama apa dekat timeline. Oh, kalau nak timeline yang macam nak warna lain pun boleh lah. Kalau tak nak warna biru, nak warna hijau ataupun nak warna oren ataupun nak warna apa ni? Warna merah, pun boleh. Oh, ni report by quarter pun macam mana? Boleh buat. Faham. Report apa? Report by quarter pun boleh dapat. Boleh dapat. Nak quarter, nak by day pun boleh. Ha. Day bulan berapa? Bulan Januari. Day bulan berapa? So katakanlah day nak ambil bulan apa? Bulan Jun. Bulan Jun saja kan. Baik tu boleh. Sebab kita ada letak tarikh dekat software. Betul. Bila you all letak tarikh, yang paling penting you all letak tarikh, that's benda tu, pivot table dia boleh asingkan tarikh tu, bulan kan dan sebagainya. Benda tu semua boleh buat. Sebab tu yang paling penting, data apa yang kita ada, data apa yang kita nak record. Sebab daripada tarikh dia boleh generate bulan, dia boleh generate hari, dia boleh generate apa benda yang you all nak generate semua boleh. Salah. Cuma ni Encik Faris, sebab hari ni kami memang nak kena buat report kan. Report bulanan, report Okay. So nanti bagi dekat bos lah report yang ni, report. Report yang lain daripada hari lah hari ni kan. Yes. Alright, okay. So ada apa-apa soalan yang lain? So for clear. Just that saya rasa benda-benda macam ni kena praktis lah. Kalau tak praktis, memang lupa. Ya, yeah, praktis. Dia kena praktis. E-book hari tu, siapa yang belum download lagi? Okay, Nabila boleh bagi link sekejap. We make it around 5 minit untuk make it available. Download link e-book hari tu, link e-book
e-book tu percuma je. Tak ada masalah kalau nak distribute kat siapa-siapa, tak ada masalah. Tapi tak boleh jual, saya tak boleh. Kalau nak distribute secara percuma, tak ada masalah. Kalau jual, tak boleh lah. Sebab saya rasa benda tu kita sepatutnya kita make it public kepada semua orang lah. Nabila share dekat ni. Ingat tak data link tu? Alright. Okay. So kejap kan Nabila, siapa yang belum dapat lagi e-book tu mungkin ataupun boleh Nabila boleh paste kat sini. Kalau in case kalau tak jumpa lagi link tu, mungkin anyone boleh PM directly tu Nabila. Nabila bagi nombor telefon. Oh, okay. Bagi nombor telefon, boleh PM directly ke Nabila. Ibu Excel tu ke? Ya, Ibu Excel. Yang minggu lepas. Kalau yang minggu lepas dah join, ada lah. Mungkin ada minggu ni. Kalau minggu ni yang baru join, boleh pass ke, boleh DM ataupun PM Nabila. So Nabila akan bagi. Nak saya hantarkan. Siapa ada link? Kalau ada link boleh paste kat sini. Kalau ada link. Akilah dah. Saya ada. Ada link boleh paste kat sini untuk everyone. Tapi saya dah rename. Sorry. Link ada tak link download dari tu? Link ya. Download dari link saya. Saya dah download dah dia punya PDF. Boleh. Dekat sini ada satu, tapi kalau in case tak boleh download ataupun mungkin connection tak berapa okey, boleh WhatsApp Nabila. Nabila. Boleh. Saya dah bagi nombor kat bawah. Okey, dah nombor bawah. WhatsApp untuk ibu je lah. WhatsApp untuk ibu je lah. Alright, okay. So yang lain, okay, ada apa persoalan lain? Kalau tak ada, insyaAllah kita boleh tangguhkan session ni. So kita akan buat untuk minggu depan, hari Jumaat insyaAllah. Sama session hari Jumaat. Minggu depan kita more lebih kepada managing data, tapi macam tadilah kita untuk combine dua atau tiga sheet, untuk combine dua atau tiga pivot table lah untuk benda tu. Okay, boleh. So jangan lupa subscribe dan share. Subscribe mana? Kami ada page TechHarvest. Page TechHarvest boleh like, share dan subscribe lah. Itu kan. Promote sikit page lah. Page in case kalau ada apa-apa pertanyaan boleh tanya lah. So insyaAllah kita akan continue this session dalam minggu depan hari Jumaat pada waktu dan masa yang sama. So insyaAllah yang lain kalau ada apa-apa soalan boleh tanya, boleh ataupun boleh ni lah. Nabila boleh share link page? Main. Oh nak tanya. Aris yang ni yang website tu lah Cik Aris. Bukan website, page, Facebook page. Okey, kalau ada apa-apa soalan boleh personally DM ataupun boleh personally tanya kita, dan sekiranya ada apa-apa soalan nak bawa pada next week pun boleh. Tak ada masalah. So benda ni boleh try data tu apa semua, dan kita try figure out macam mana. InsyaAllah time to time bila you facing the real case untuk data management tersebut, you all akan nampak benda tu macam mana dia sangat-sangat berguna untuk semua orang lah. Alright, okay. Kalau tak ada apa-apa, saya ucapkan terima kasih semua hari ini kerana sudi join kita punya session. So itu saja. So harapnya perkongsian kita ni bermanfaat lah. InsyaAllah sepanjang MCO ni sebenarnya kita akan buat satu jam perkongsian ikut topik. Tapi untuk yang first 4 minggu ni kita akan buat topik Excel. Dan minggu yang kelima mungkin kita akan buat topik basic HR. Dan seterusnya keenam mungkin employment tax kita tengoklah tajuk-tajuk nanti Nabila dan atau Anis akan share tajuk-tajuk apa yang diorang akan share lah. So this is orang kata our session sepanjang MCO lah. Lepas MCO mungkin tak ada lah. Lepas MCO mungkin semua busy kan. Dalam during MCO kita ada buat free
free session untuk every week lah, hari Jumaat insyaAllah. Okay, Faris. Ya. Yeah. Recording class Moshe tanya. Kita nak post dekat kita, YouTube ke? Kita akan upload di YouTube. Kita akan upload di YouTube. Okay. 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 Terima kasih semua. Assalamualaikum. Salam. Thank you lah. Cik Faris. Okay. Salam. Thank you. Okay, bye. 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 Terima kasih. Terima kasih semua. Nak sambut bateri ke?